Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Zulfitri Yusof bersama anda pada jam ini, jam 5 petang dalam berita terkini Haji 2024. Saya kini berada di Jeddah dan ini beberapa hari sahaja menuju ke hari kemuncak Haji, iaitu hari Arafah. Menjelang 3 hari lagi dan sudah pasti cerita dan juga ramalan mengenai cuaca panas mungkin antara perkara yang menjadi perhatian kepada jemaah haji di Mekah di Arab Saudi ini dan juga kepada saudara mara dan juga sanak saudara yang berada di Malaysia khususnya. Benar, di mana Kementerian Kesihatan Arab Saudi sekali lagi memberi peringatan tentang peningkatan suhu di Kota Suci Mekah menjelang hari-hari berlangsungnya kemuncak ibadah haji untuk tahun ini, di mana menurut daripada laporan portal Arab News, ini memandangkan suhu mungkin mencecah sehingga 48 darjah Celsius. Lantas ini dikhuatiri akan menjadi cabaran utama buat para jemputan haji untuk tahun ini. Ibadah haji dijadualkan bermula pada 14 Jun. Oleh itu, jurucakap Kementerian Kesihatan Muhammad Al-Abdul Ali menggesa jemaah haji mematuhi garis panduan kesihatan untuk menjaga kesihatan di cuaca panas. Antaranya dengan membawa payung, mengekalkan penghidratan dan mengambil masa rehat antara ibadah untuk mengelakkan keletihan haba. Kementerian Kesihatan Arab Saudi juga sedang berusaha untuk menyediakan persekitaran yang sihat dan selamat untuk jemaah haji memandangkan keadaan iklim yang teruk. Pusat Meteorologi Kebangsaan Arab Saudi telah meramalkan bahawa suhu di Mekah berada pada julat antara 45 darjah Celsius dan 48 darjah Celsius, dari panas hingga sangat panas dengan potensi hujan yang sangat kecil. Atas sebab itu, Kerajaan Arab Saudi telah membuat persiapan untuk haji tahun ini bagi memastikan ibadat haji yang selamat dan lancar. Buat pertama kalinya, pusat kawalan dan pemantauan mudah alih dilengkapi dengan sensor yang disambungkan ke jalan utama, dilancarkan bagi memastikan aliran trafik lancar dalam Mekah dan lokasi-lokasi ibadah. Melalui pemantauan masa nyata, kenderaan pengangkutan awam, sistem berteknologi tinggi itu akan mengukur kepadatan lalu lintas di sepanjang laluan yang ditetapkan untuk pengangkutan jemaah semasa musim haji. Pihak berkuasa awam bagi hal ehwal Masjidil Haram dan Masjid Nabawi telah mengerahkan kira-kira 500 anggota keselamatan awam terlatih untuk membantu dalam organisasi dan pengurusan orang ramai di seluruh Masjidil Haram dengan kerjasama pihak berkuasa berkaitan. Pasukan terlatih juga memantau operasi keselamatan dengan melindungi harta benda dan individu serta menyelia sistem kemudahan awam. Sementara itu, sukarelawan di Madinah memperuntukkan lebih 100,000 jam untuk melayani jemaah menjelang musim haji bagi menawarkan perkhidmatan termasuk bimbingan dan bantuan, pengurusan orang ramai, sokongan padang berbilang bahasa, pengagihan makanan dan botol air zam-zam dan pemantauan keadaan kesihatan.